Siapa nak jadi ejen emas atau nak jual emas, bulan ni sahaja. Bukan ejen Ali eh, ejen emas tau. Ejen emas. Halo, halo, halo. Ha. Hari ni Pak Chu nak cari siapa yang nak jadi member KP. Kenapa kena jadi member KP? Member KP boleh jual emas lah, cik-cik kau oi. Okey. Dekat luar ni ramai orang nak jual produk tu lah, produk ni memang jual produk memang boleh jual. Tapi kalau nak jual yang senang, paling senang jual emas lah. Kenapa jual emas senang? Sebab semua orang nak pakai emas. Okey. Dekat sini Pak Chu nak cerita, kalau jual emas dengan Pak Chu, kita memang bagi harga memang, orang kata memang boleh jual lah. Sama harga dengan kedai jual. Makna kata tak ada beza pun. Ambil dengan Pak Chu murah, jual harga sebenar dekat luar, memang boleh buat duit. Macam mana buat duit? Contoh Pak Chu bagi contoh eh. Contoh gelang ni, Pak Chu jual 170, harga pasaran 190, jual 190, memang boleh jual. Maksudnya, kita tak boleh nak tipu-tipu harga ataupun nak buang harga, memang tak boleh. Sebab emas ni memang tak boleh buang harga. Sebab tu Pak Chu cakap, kalau nak jual produk yang lain pun boleh, tapi jual emas adalah paling senang sekali. Okey, macam ni lah Pak Chu nak cakap. Siapa nak jadi member ataupun agent jual emas dengan Pak Chu, senang ya. Beli ni 2 dirham, automatik jadi member. Ataupun beli 40 gram emas, automatik jadi member. Mak kata betul-betul kita jadi member KAP yang sah. Jadi member KAP yang sah ni, Pak Chu akan update barang-barang, Pak Chu akan bagi training macam mana nak jual emas. Sebab selok belok emas ni yang paling susah. Ramai orang kena tipu. Dulu Pak Chu pun kena tipu. Sebab tu Pak Chu tak nak orang lain pun kena tipu. Datang sini, kita bincang macam mana jual emas yang mudah dan orang kata boleh buat duit. Jangan fikir panjang-panjang, jangan nak pening kepala mana nak cari modal. Pak Chu boleh bincang macam mana zero cost untuk jadi ejen kedai emas Pak Chu ni. So, ramai orang cakap zero cost, memang zero cost. Tak payah nak beli emas ni, nak jual ni yang ni, tak payah beli lagi. Pak Chu akan tunjukkan macam mana terjual tanpa beli dulu. Jangan buang masa, tekan link ni, Pak Chu akan masukkan dalam grup. So siapa-siapa yang nak buat duit, nak cari duit tambahan ni, nak buka sekolah ni kan, ataupun nak jadi nak jual emas, bercita-cita nak jadi toke emas, Pak Chu akan cerita. Tekan link ni, kita akan masukkan dalam grup.